Red. Blue. Green. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Blue. Green. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Blue. Green. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Blue.
green. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Blue. Green. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Blue. Green. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Blue. Green. Orange.
purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Blue. Green. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Blue. Green. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Blue. Green. Orange. Purple. Yellow.
pink. Brown. Black. Gray. Red. Blue. Green. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Blue. Green. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Blue. Green. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black.
black. Gray. Red. Blue. Green. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Blue. Green. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Red. Blue. Green. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray. Thank you.
Red. Blue. Green. Orange. Purple. Yellow. Pink. Brown. Black. Gray.